Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam sejahtera Alhamdulillah Alamin Wassalatu wassalamu Ala Sayyidina Muhammadin Ashrafil Anbiya wa Salin Wa ala alihi wa sahbihi ajmain Segala puji-pujian Hanyalah bagi Allah subhanahu wa ta'ala Tuhan sekalian alam Selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setinggi-tinggi kesyukuran saya rafakkan kepada kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana atas kurnia dan inayahnya jua saya telah diizinkan untuk terus memimpin Tentera Udara Diraja Malaysia yang kita kasihi ini. Saya sentiasa memohon agar segala warga TUDM dikurniakan keteguhan iman, kekuatan dan kesabaran untuk terus committed melaksanakan tugas dengan penuh keikhlasan dan dedikasi. Izinkan saya untuk terlebih dahulu menzahirkan rasa kesyukuran dan kegembiraan saya kerana sambutan hari ulang tahun TUDM pada kali ini menyaksikan TUDM telah menjangkau 63 tahun satu usia yang melambangkan kedewasaan dan kematangan sesebuah organisasi. UDM terus mengorak langkah sebagai satu ketumbukan udara yang moden dan mendiri dalam mempertahankan kedaulatan ruang angkasa negara. Adalah menjadi aspirasi saya seperti mana pemimpin-pemimpin terdahulu untuk meneruskan legasi kecemerlangan dengan memimpin seluruh warga UDM ke arah melaksanakan misi mempertahankan kedaulatan dan keselamatan ruang udara secara lebih efektif dan efisien. Justru, saya ingin mengucapkan tahniah dan terima kasih kepada rakan seperjuangan, tuan-tuan dan puan-puan yang sedang berkhidmat maupun yang telah menamatkan perkhidmatan. Sesungguhnya, setiap kejayaan dan pencapaian TULM hari ini merupakan hasil dedikasi, ketabahan dan pengorbanan setiap anggota TULM. Pada hari yang penuh bermakna ini marilah kita sama-sama mendoakan agar roh para pahlawan yang telah gugur semasa menjalankan tugas dicucuri rahmat dan ditempatkan di kalangan para syuhada. Kita juga turut mendoakan semoga anggota-anggota yang tercejerah dan hilang upaya, para balu dan juga keluarga mereka terus dikurniakan kesabaran dan ketabahan dalam mengharungi kehidupan mereka seterusnya. Sesungguhnya jasa dan bakti yang ditaburkan itu tidak akan luput dari ingatan kita semua anggota TUDM pada hari ini. Sebagai penghormatan ke atas mereka, marilah kita bertafakur sejenak dan bagi yang beragama Islam marilah kita hadiahkan bacaan surah Al-Fatihah kepada rakan-rakan seperjuangan yang telah pergi mendahului kita. Al-Fatihah. Amin, amin, ya Rabbil Alamin. Para pewira, bentara serta prajurit udara yang saya hormati sekalian. Walaupun setiap hari kita disajikan dengan berita, laporan dan statistik berkaitan penularan pandemik COVID-19 di samping menerima pelbagai nasihat, saranan dan amaran oleh pelbagai agensi kerajaan, di sini saya ingin juga memberi pesanan bahawa penularan pandemik pada masa ini semakin membimbangkan dan belum menampakkan tanda-tanda pengurangan. Kepada warga udara atau ahli keluarga yang terkesan daripada jangkitan wabah ini, Semoga anda semua tabah menghadapi ujian ini dan saya mendoakan agar anda diberi kesembuhan dengan segera. Di sini saya ingin menyeru semua rakyat dan juga warga udara supaya sentiasa menghormati prosedur operasi standard ataupun SOP semasa yang telah ditetapkan dan menjaga penjarakan sosial agar rangkaian penyebaran COVID-19 ini dapat diputuskan dengan segera. Dalam situasi yang semakin mencabar ini, TDM akan terus komited dalam memberi bantuan penerbangan logistik dari Malaysia termasuk misi bantuan kemanusiaan. Sehingga suku tahun pertama ini, TDM telah melaksanakan beberapa operasi penerbangan baik di dalam ataupun di luar negara pesawat angkut TDM telah terlibat dengan satu misi penugasan Humanitarian Assistance dan Disaster Relief atau HADR ke Phnom Penh, Kemboja bagi perkhidmatan pengantaran barang-barang bantuan COVID-19. Pesawat helikopter ISIS 725 pula telah melakukan sebanyak 13 penugasan operasi murni yang melibatkan penghantaran bekalan makanan bagi mangsa banjir dan juga penerbangan ihsan. Pencapaian operasi penerbangan ini adalah refleksi kepada komitmen daripada semua warga udara dalam menjayakan misi ini. Setinggi-tinggi so, tahniah dan syabas kepada semua elemen yang terlibat. Para pawira bentara serta prajurit udara yang saya hormati sekalian. Sesungguhnya keamanan yang kita kecapi di negara ini tidak datang bergolek. Ianya adalah natijah perjuangan mereka yang terdahulu demi kesejahteraan kita semua. Dengan semangat penuh tanggungjawab dan patriotisme yang tinggi, kita senantiasa menentukan kedaulatan ruang udara negara terpelihara dari sebarang ancaman. Justru TUDL sebagai tonggak pertahanan udara dalam memelihara kedaulatan negara akan sentiasa memperkasakan institusi yang bermaruah ini dengan lebih cemerlang. Bersesuaian dengan fungsi dan peranan TUDM ini, maka tema yang dipilih untuk sambutan hari ulang tahun TUDM ke-63 tahun ini ialah TUDM mampan ruang angkasa aman. Saya telah memilih bersama-sama dengan ahli JPPTU tema ini kerana ia membawa maksud yang amat signifikan kepada organisasi TDM. Ungkapan ini adalah manifestasi kepada segala usaha dan tanggungjawab yang dilaksanakan oleh TDM dalam memastikan daya keboleh operasian op organisasi ini sentiasa berada di tahap yang tinggi. Takrifan perkataan mampan itu sendiri membawa maksud mampu terus berkembang dan memberi tahap prestasi yang baik. Inilah aspirasi TUDM untuk menjadi sebuah organisasi yang sentiasa dinamik dan inovatif dalam mempertekatkan dan mengukuhkan keboleh upayaan bagi mempertahankan kedaulatan ruang angkasa dan kepentingan negara. Oleh yang demikian, bagi merealisasikan hasrat menjadi sebuah organisasi yang mampan UDM telah mengambil pendekatan memperkenalkan Plan Pembangunan Keupayaan UDM 2055 atau Capability 2055 atau pendeknya CAP 55. Plan ini adalah satu plan pembangunan komprehensif yang menjadikan panduan bagi transformasi UDM untuk menjadi sebuah ketumbukan udara yang efektif dalam pelbagai spektrum operasi. Keberhasilan daripada pelaksanaan CAP 55 ini akan menyumbang kepada tahap keboleh upayaan TUDM yang mampan dalam menguasai ruang angkasa Malaysia, seterusnya menjamin keselamatan dan kedaulatan negara. Para pewira bentara serta prajurit udara yang saya hormati sekalian, Sejajar dengan teras ke-6 yang telah digariskan dalam perintah ulung saya, Cap 55 Fasa 1 memperincikan usaha TUDM membangunkan keupayaan serta meningkatkan tahap kesiagaan TUDM untuk 10 tahun yang pertama. Tema Angkatan Udara yang kredibel dan berspektrum penuh. Fasa 1 ini memfokuskan kepada pengstrukturan keupayaan dan penjajaran organisasi. Inisiatif dan plan tindakan dalam CAP 55 Fasa 1 akan direalisasikan menerusi perancangan tersusun empat tonggak kecemerlangan iaitu 1. Angkatan 2. Warga Udara 3. Organisasi dan yang keempat, doktrin. Pemantapan keupayaan senggaraan adalah satu aspek di bawah tonggak angkatan yang menjadi fokus utama dalam teras ketiga amanat ulung yang saya gariskan semenjak memegang tampuk pemerintahan pada tahun 2020. Setelah sekian lama kaedah penyelenggaraan peralatan TUDM dilaksanakan melalui kaedah kontraktorisasi, kini TUDM komited untuk mengembalikan keupayaan senggaraan sehingga ke tahap second line ataupun intermediate maintenance atau dalam pelik katanya ILM bagi setiap sistem dengan secara tersusun bagi mempertingkatkan kapasiti dan keupayaan dalam senggaraan TDM kita perlu wujudkan satu ikatan jalinan hubungan kerja yang baru lagi mantap di antara TDM dengan barisan kontraktor ataupun pihak industri tempatan bagi tujuan tersebut. Melalui kaedah ini, kita dapat menyemak semula dan memantau keberkesanan polisi senggaraan dan membuat penambahbaikan serta perubahan yang sewajarnya. Saya berharap dengan pembaharuan ini, warga kita berupaya untuk melaksanakan sepenuhnya senggaraan satu pesawat daripada setiap dua ataupun tiga pesawat jenis yang sama yang kita serahkan kepada para kontraktor secara berperingkat. Antara langkah-langkah yang diambil bagi kelestarian keupayaan senggaraan adalah penyelenggaraan Structural Inspection 18 atau pendeknya ST18 bagi dua buah pesawat C-130 iaitu masing-masing telah dilaksanakan satu oleh cawangan kejuruteraan pengkalan udara Subang dan satu lagi oleh cawangan kejuruteraan pengkalan udara Labuan. Selain itu, kita juga akan merancang untuk melaksanakan ST minor check untuk sebuah lagi pesawat C130 pada tahun ini. Di samping itu, penyelenggaraan barisan kedua ataupun dalam bahasa Inggerisnya intermediate level maintenance 15000 jam ataupun 3 tahun bagi pesawat helikopter EC725 telah dapat dikendalikan dengan cemerlang apabila bahagian kejuruteraan Berjaya menyelesaikan sebanyak 2 buah pesawat manakala satu lagi pesawat akan dilaksanakan pada tahun ini mulai bulan Jun 2021. Antara pencapaian lain yang membanggakan saya dan juga warga-warga TDM sekalian, adalah senggaraan barisan kedua sistem C2 Sentry. Sistem radar kita yang telah berjaya dilaksanakan sendiri oleh flight kejuruteraan komputer perisian dan rangkaian atau pendeknya FKKPR. Menerusi inisiatif tersebut, TDM dengan kerjasama pihak Telekom Malaysia berupaya melakukan senggaraan berkenaan dengan kos berjumlah hanya RM8 juta iaitu satu penjimatan sebanyak lebih kurang 19 juta ringgit berbanding dengan kos senggaraan yang telah dilaksanakan oleh pihak industri tempatan sebelum ini. Melalui plan CAP 55 fasa 1 juga kita menyaksikan beberapa program pembangunan keupayaan seperti perolehan aset-aset yang baru yang telah dirancang dan dibangunkan bagi mengurangkan jurang keupayaan TUDM. Ini termasuklah hasrat TUDM untuk mendapatkan perolehan pesawat Fighter Lead-in Trainer Light Combat Aircraft dibaca sebagai satu ayat yang merupakan platform dui fungsi iaitu platform yang berupaya melakukan fungsi sebagai pesawat latihan lanjutan dan juga sebagai pesawat operasi light combat aircraft. Perolehan Fleet LCA TDM telah mula dilaksanakan dan kini sedang menunggu proses tender terbuka antarabangsa oleh bahagian perolehan Kementerian Pertahanan. Begitu juga dengan rancangan perolehan Medium Altitude Long Endurance Unmanned Aerial System atau MIL UAS dan Maritime Patrol Aircraft atau MPA di mana kedua-dua perolehan ini telah melalui proses tender terbuka antarabangsa pada hujung tahun lalu 2020 dan pada ketika ini sedang menunggu kelulusan lembaga tender. Bagi penggantian helikopter Nuri pula, dua pendekatan diambil iaitu perancangan jangka pendek melalui kaedah sewaan dan perancangan jangka panjang melalui perolehan kapital baru. Kaedah sewaan ini dilaksanakan bagi memenuhi jurang keupayaan sementara menanti perolehan kapital baru yang akan dilaksanakan pada RMK yang ke-13. Proses tender terbuka bagi sewaan helikopter ini telah dilaksanakan dan sedang menunggu keputusan daripada Kementerian Kewangan. Sementara itu, TDM juga sedang dalam proses perolehan long range air defence radar ataupun LRR baru selaras dengan pelan CAP 55. Perolehan LRR ini akan melalui tender terbuka juga oleh Kementerian Pertahanan dalam tahun ini juga. Pada masa yang sama juga, TUDM sedang merangka satu program pergantian long range radar yang telah usang di mana telah melangkaui jangka hayat ekonomi 20 tahun. Perolehan LRR ini adalah bertujuan bagi memastikan ruang udara negara sentiasa terpelihara melalui liputan radar yang menyeluruh. Para pewira Bentara serta prajurit udara yang saya hormati sekalian. Pembangunan sumber manusia warga udara adalah salah satu tonggak utama seperti yang dinyatakan dalam plan strategik CAP 55 TUDM. Objektif utama adalah membangunkan warga yang cemerlang serta memenuhi keperluan masa hadapan TUDM. Program latihan, pendidikan dan pendedahan kerja dengan pembangunan kendiri akan terus diperkasakan agar perancangan pembangunan kompetensi dapat disesuaikan dengan kemasukan sistem dan peralatan teknologi baru bagi mendukung keperluan operasi semasa dan juga masa hadapan. Penggabungan teknologi terkini dan masa hadapan dengan mengambil kira Industrial Revolution 4.0 atau IR 4.0, IoT Internet of Things dan juga Artificial Intelligence ataupun AI dijangka mampu meningkatkan kecekapan, mengurangkan beban kerja serta mencapai kos operasi dalam jangka masa panjang. Semuanya ini adalah bagi memastikan TDM terus kekal, relevan, mengikut peredaran dan perkembangan teknologi yang bersedia sebagai angkatan masa hadapan. Para pewira bentara serta prajurit udara yang saya hormati sekalian. Seperti yang kita semua maklum, Plan CAP 55 Fasa 1 telah menggariskan rancangan program perolehan aset dan sistem baharu. Oleh itu saya berpandangan bahawa pelaksanaan penjajaran organisasi perlu dilaksanakan agar menjadi seiring dengan penstrukturan keupayaan. Penjajaran organisasi akan dapat mengoptimumkan kos operasi TDM dan memberi keberhasilan operasi yang lebih tinggi. Nantijahnya tahap kesiagaan TDM dapat dipertingkatkan dan kecemerlangan operasi mampu direalisasikan. Penjajaran organisasi ini akan dilaksanakan melalui transformasi struktur angkatan organisasi iaitu penggabungan dan penyesuaian semula perjawatan unit dan skuadron yang terlibat. Pendekatan ini diambil bagi mengoptimumkan peranan dan juga fungsi pesawat dengan skuadron dan juga penempatannya sekali. Di samping itu juga Pelaksanaan ini perlu dibuat agar pengekalan fakta sejarah skuadron-skuadron dapat dipelihara dan diperkemaskan semula. Justru unit atau skuadron yang akan terlibat dengan penjajaran tersebut adalah seperti berikut. Pertama, nombor 15 skuadron akan berpindah ke pengkalan udara Kuantan dan mengoperasikan pesawat baru Fleet LCA. 2. Nombor 17 squadron akan diaktifkan semula di pengkalan udara Barrow bagi mengoperasikan pesawat MRCA. 3. Nombor 22 squadron akan mengalami penjenamaan semula dengan mendaftarkan nama asal 22 squadron untuk menjadi nombor 8 squadron. Yang keempat, nombor 16 squadron yang mengoperasikan pesawat B200T akan ditamatkan perkhidmatan dalam masa terdekat dan akan beroperasi di pengkalan udara Kuantan dengan mengambil alih peranan PLTT angkut. Yang kelima, nombor 11 squadron pula akan bertukar fungsi sebagai squadron yang mengoperasikan pesawat Mail UAS. Yang keenam, mendaftar nama nombor 12 skodron ataupun daftar nama untuk nombor 12 skodron akan digunakan oleh skodron pesawat Su-30MKM. Ingin saya tegaskan di sini bahawa pelaksanaan penyejaran ini juga mengambil maklum berkenaan faktor keupayaan senggaraan setempat dalam membuat keputusan rancangan tersebut tonggak keempat pula iaitu doktrin menyasarkan keperluan pembangunan dan mengemas kinian doktrin-doktrin TUDM berdasarkan perspektif strategik keselamatan dan pertahanan negara. Dalam plan CAP 55 fasa 1 ini, fokus diberi terhadap pembangunan doktrin strategik baru iaitu strategi udara TUDM. Sehubungan dengan itu, satu tim penulisan telah ditubuhkan bagi penghasilan buku strategi udara yang bertajuk RMAF Air Strategy dan bengkel pertama telah dianjurkan pada 3 sehingga 6 Mei tahun ini. Saya difahamkan salinan draft pertama dijangka dapat dihasilkan pada bulan September 2021. Para pewira bentara serta prajurit udara yang saya hormati sekalian. Ungkapan kedua, ruang angkasa aman pada tema tahun ini adalah refleksi kepada pencapaian pelaksanaan operasi dan eksersis. Hal ini menunjukkan TUDM amat komited di dalam usaha pengawasan udara. Seperti mana keadaan pada tahun lepas, kita masih dibelenggu dengan situasi Pandemik COVID-19 yang semakin hari semakin merunsing. Namun, situasi ini tidak mematahkan semangat kita untuk terus berbakti kepada negara. Kehidupan tetap diteruskan. Sepanjang tahun 2020, hanya tiga eksersis ataupun latihan yang telah berjaya dilaksanakan iaitu Eksersis Cobra Gold 2020, Eksersis Bersama Warrior 2020 dan juga Eksersis Paradise Manakala setakat sehingga suku tahun pertama 2021, kita telah melaksanakan satu exercise iaitu exercise bersama Shell pada bulan April yang lalu. Justru perancangan dan pelaksanaan operasi, exercise, latihan dan khusus untuk tahun ini akan diteruskan meskipun terdapat beberapa kekangan akibat daripada pelaksanaan PKP di seluruh negara baru-baru ini. Saya ingin menyarankan agar semua program operasi, exercise serta kursus hendaklah dilaksanakan mengikut kesesuaian dan SOP semasa. Contohnya, menggunakan pakai konsep control bubble yang disarankan oleh kerajaan. Para pewira bentara serta prajurit udara yang saya hormati sekalian. Marilah kita sama-sama memperbarui iltizam untuk bersatu padu demi memperkasakan tentera udara di Raja Malaysia supaya kedaulatan tanah air yang tercinta ini akan terus terperlihara. Saya juga ingin mengambil kesempatan ini untuk sekali lagi mengikatkan agar semua warga TUDM sentiasa mematuhi SOP COVID-19 dan mengamalkan penjarakan sosial pada sebilang masa walaupun kita telah mendapat suntikan vaksin COVID-19. Sama-samalah kita berusaha untuk memutuskan rangkaian COVID-19 ini. Akhir kata, semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberi segala usaha murni tentera udara diraja Malaysia dan mengunyakan kita dengan kecemerlangan dan kekuatan dalam memikul tanggungjawab diamanahkan insyaAllah Sekali lagi saya mengucapkan selamat menyambut hari ulang tahun TUDM yang ke-63 Sekian terima kasih Wa bilai taufiq wal hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam sejahtera TUDM mampan ruang angkasa aman Sentiasa di angkasa raya